Baru-baru ini pihak polis, daripada ibu pejabat polis daerah Tangkap, telah melancarkan operasi Samseng Jalanan. Operasi tersebut dilancarkan bagi menangani isu lumba haram yang berlaku pada waktu malam di sekitar kawasan Tanjung Agas. Beberapa buah motosikal telah disita atas kesalahan tiada insurans, cukai jalan tamat tempoh serta ubah suai kenderaan tanpa mengikut spesifikasi yang dibenarkan.